Baik, pekan antara kubu kuat Barisan Nasional dan antara kerusi panas dengan kehadiran calon baru di sana menggantikan penyandangnya yang juga bekas Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Razak. Dan parti itu juga sebelum ini memenangi 9 kerusi parlimen dan 25 kerusi DUN di Pahang. Percaturannya kali ini, setiap parti lawan juga bekerja keras dan mengatur strategi bagi merampas kerusi di Pekan pada PRU15. Dan untuk perkongsian lanjut tentang situasi di Pekan, kita bersama wartawan Abdul Rahman Kunyu. Assalamualaikum, Rahman. Okey, teruskan dengan laporan awal. Waalaikumsalam, Allah. Baik, macam mana situasi di Pekan sekarang, Rahman? Baik, di Pekan ini, Wan Kamarudin, apa yang... Baik, di Pekan ini perletakan calon baru daripada Barisan Nasional ini merupakan satu tanggungjawab yang besar, saya boleh katakan. Jika sebelum ini, Wan, penyandangnya seperti mana yang kita tahu bahawa penyandangnya adalah Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak dengan majoriti 24,859 undi. Dan dengan perletakan calon baru iaitu Datuk Syed Muhammad Puzi di sini, perlukan beliau bekerja keras di Parlimen P085 ini supaya dapat memenangi hati pengundi-pengundi yang berada di Pekan ini. Dan apa yang saya boleh katakan, Awan, di Pekan ini masih lagi kuat dengan aura Datuk Seri Najib. Jika tadi petang saya bersiar-siar di Pekan ini, masih lagi banyak poster-poster ataupun gambar-gambar Datuk Seri Najib di premis-premis makan. Dan ini semestinya memberikan satu tanggungjawab yang besar buat calon baru di Pekan ini, iaitu Datuk Syed Muhammad Puzi. Wan, apa isu berbangkit yang ditonjolkan oleh pengundi-pengundi di Pekan setakat ini, Rahmat? Baik, antara tiada sebarang isu yang berbangkit di sini dan saya dapat menyaksikan bahawa peletakan calon baru ini sememangnya mendapat sokongan yang padu daripada pengundi-pengundi dan penyokong-penyokong di sini. Dan di antara apa yang mereka minta untuk calon-calon ini termasuklah mereka mahukan pembangunan yang lebih mantap di Pekan Pahang ini, yang mana sebelum ini jika Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak juga pernah membuat pembangunan yang mantap. Dan mereka mahukan bahawa calon baru di sini iaitu Datuk Syed Muhammad Puzi juga memberikan satu impak yang besar di Parlimen Pekan ini. Selain itu, mereka, saya sempat juga berjumpa dengan peniaga-peniaga, mereka juga mengharapkan satu ruang dan peluang kepada mereka agar mereka juga tidak ketinggalan mendapatkan sebarang kelebihan dalam perniagaan mereka. Jadi antara isu-isu yang berbangkit juga, saya sempat juga berjumpa dengan pelajar-pelajar yang berada di sekitar Pekan ini. Mereka juga inginkan bahawa mereka dapat menikmati segala apa yang ada di Pekan ini, termasuk ada di antara mereka yang mengatakan bahawa jalan-jalan yang berada di Pekan ini seringkali rosak. Jadi mereka mengharapkan juga antara calon-calon yang bertanding ini mampu memberikan satu solusi yang terbaik, sama ada daripada dari segi sudut pembaik pulihan jalan dan juga capaian internet. Jadi itu antara permintaan-permintaan ataupun isu-isu yang berbangkit di Pekan ini, Wan. Okey, pendek je, Man. Ramalan Rahman. Siapa menang? Ya, Wan, di Pekan ini kita menyaksikan pertembungan lima penjuru yang melibatkan Datuk Syed Muhammad Puzi, Syed Ali daripada Barisan Nasional, Muhammad Fadil Noor Abdul Karim daripada Perikatan Nasional, Muhammad Naim Zainal Abidin daripada Pakatan Harapan, Radi Abdul Razak daripada Gerakan Tanah Air dan Tengku Datuk Hisham daripada Bebas. Tetapi apa yang saya boleh katakan, selain warga Pahang ini memandang figura-figura ini, mereka tetap meletakkan Barisan Nasional sebagai kubu ataupun
penyandang untuk ataupun pilihan utama di Pahang ini, dan ini memberikan satu plus point kepada Barisan Nasional sendiri untuk memenangi kembali kerusi di Parlimen P085 ini. Jadi saya rasa setakat itu sahaja apa yang saya dapat kongsikan daripada P085 Pekan. Kembali ke rakan setengah. Silakan Wan Kamarudin. Terima kasih Abdul Rahman Kunyu, live dari Pekan Pahang. Baik, kita berehat seketika. Selepas ini kita tinjau pula perkembangan di Kedah. Kembali selepas ini.